This is Radio Thailand World Service broadcasting from Bangkok and relayed over transmitters in Bandung, Udon Thani, northeastern Thailand for listeners in Asia and the Pacific, the Middle East and Africa, Europe and America. It is now time for our broadcast in Malaysian. Talent siaran bahasa Malaysia Dipanjarkan dari Bangkok dan dilepaskan melalui transmitter di Bandung Odontani, Timur Laut. Talent. Siaran ini ditujukan kepada pendengar-pendengar di Asia dan Pasifik, Timur Tengah dan Afrika, Eropah dan Amerika dan di mana saja yang dapat diterima. Seterusnya, ikutilah siaran berita. Assalamualaikum anda bersama saya Nadia Abdul Latif. Sedara pendengar Tamanat Prompau, Menteri Pertanian dan Koperasi mempengerusikan majlis pelepasan kereta api yang julung diadakan untuk mempromosikan perdagangan hasil pertanian ke Chengdu, negara China, Rusia dan Eropa di stesen kereta api Maptaput, wilayah Rayong. Bersama Naramon Pinyo Sinwat, penasihat Perdana Menteri, bertindak sebagai wakil perdagangan talan bersama dengan Encik Prayun Insekun. Setiap usaha tetap, Kementerian Pertanian dan Kooperasi dan Eksekutif Agensi berkaitan menjadi saksi selepas majlis perasmian temanat mendedahkan bahawa Dasar Kementerian Pertanian dan Kooperasi ingin memacu perluasan pasaran produk pertanian di luar negara untuk membantu petani dalam memperbanyakkan peluang perdagangan, meluaskan saluran pengedaran produk pertanian, termasuk mempromosikan produk pertanian Thai untuk memasuki pasaran perdagangan asing dengan bertambah. Kereta api ini dianggap mempromosikan perdagangan pertanian dari Thailand ke Chengdu akan boleh meluaskan pasaran ekspor produk pertanian dan produk pengguna melalui sistem pengangkutan rel lebih cepat dan menjimatkan kos berbanding penghantaran melalui kapal adalah kerjasama antara Kementerian Pertanian oleh Pertubuhan Pasaran Peladang, Jabatan Promosi Kooperasi dan Sektara Sasta, termasuk Syarikat Global Multimodal Logistik, sebuah syarikat dalam kumpulan PTT yang mengendalikan perniagaan logistik bersepadu dan syarikat Pan Asia Seal Road, sebuah syarikat yang menjalankan perniagaan pengangkutan barang melalui sistem rail, kerjasama antara sektor awam dan swasta yang wujudnya bertujuan untuk memajukan misi Kementerian Pertanian dan Koperasi, meningkatkan ekonomi negara, akan menyampaikan produk pertanian melalui sistem pengangkutan rel Thai China. Selaras dengan projek di bawah strategi One Belt One Road atau ekonomi laluan darat China yang menggalakkan ketersambungan dan laluan perdagangan antara bangsa ke pelbagai rantau di seluruh dunia. Untuk perjalanan kereta api sulung ini, produk pertanian perintis termasuk beras homali, durian sejuk dan getah dihantarkan ke stesen Chengdu, negara China pada 15 Disember 2023 dan meneruskan perjalanan ke Persekutuan Rusia dan Poland dengan berikut meluaskan pasaran ekspor produk pertanian dan produk pengguna melalui pengangkutan rel ke Chengdu, negara China yang merupakan pasaran yang berpotensi akan dapat meningkatkan nilai hasil pertanian untuk berkembang secara seimbang dan stabil, termasuk untuk mempertingkatkan potensi bersaing dalam pertanian luar negara agar setara atau mendahului pesaing perniagaan untuk mewujudkan kestabilan dan kemampanan oleh sektor pertanian Thailand mengikut dasar kerajaan. Polis Jeneral Pacarawat Wong Suwan Timbalan Perdana Menteri dan Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar sebagai wakil Thailand telah pergi ke Expo City di Dubai, Amerika Arab Bersatu yang merupakan tempat COP28 dengan mempunyai misi untuk mengikuti perkembangan persidangan COP28 sepanjang minggu pertama terutamanya semakan situasi dan operasi tahap dunia pada masa lalu mengikut pelan tindakan mengurangkan gas rumah hijau menganjurkan sistem keuangan untuk menyokong perubahan iklim untuk menyokong negara membangun dan menampung kerugian dan kerosakan yang disebabkan perubahan iklim menetapkan sasaran bidang penyenyuaian perubahan iklim di tahap dunia GGA, termasuk plan kerja kapasiti ketelusan Dubai. Ringkasnya, operasi di peringkat dunia adalah intensif, terdapat lebih banyak kemajuan berbanding tahun lepas. Pada masa yang sama, beliau turut melawat pavilion Thailand yang menjadi pusat penyebaran kerja di Thailand telah dijalankan terdiri daripada pameran dan aktiviti selari di bawah konsep komitmen daripada penentuan perkongsian iklim, mempersembahkan prestasi perubahan bidang iklim Thailand ke masyarakat antarabangsa. Terdapat topik penting seperti plan hala tujuh Thailand untuk mencapai pelepasan gas rumah hijau, pengurangan gas rumah hijau Thailand dan plan penyenyuaian perubahan iklim kebangsaan. Mekanisme memacu operasi Thailand, mempamerkan inovasi pengurangan gas rumah hijau, sektor swasta seperti bioplastik. Tenaga boleh diperbaharui, kawasan contoh bandar rendah karbon, projek serak buri sandbox, dan projek Bandar Pintar Memo satu inisiatif untuk simpan dan gunakan karbon dioksida. Seminar mengenai sesi belia dengan kerja di tahap dunia dengan memberikan cenderah hati kepada belia yang turut serta dalam perbincangan tersebut. Selain dari itu, berita Thailand telah disiarkan melalui pelbagai media masa. Ada temu bual dengan agensi berita UAM oleh Ameria Arab Bersatu mengenai perspektif dan isu penting talan pada Mesyuarat COP 28. Peluang kerjasama antara talan dan Ameria Arab Bersatu seperti peralihan tenaga, pengetahuan dan teknologi pertanian untuk menghadapi kesan perubahan iklim, operasi dana, pampasan kehilangan dan kerusakan dan sebagainya. Juga ada temu bual dengan program berita 3D, stesen radio dan televisyen Thailand saluran 3 mengenai kedudukan dan harapan Thailand untuk COP28. Operasi penting untuk memacu ke arah matlamat neutraliti karbon negara menjelang tahun 2050 termasuk isu-isu mendesak yang perlu ditangani selepas COP28 bersama-sama dengan lawatan ke pavilion UAE. Polis Jeneral Pascrawat Wongswan mengetuai pasukan melawat pavilion UAE yang mendengar pembentangan maklumat dan persediaan untuk menangani masalah perubahan iklim dan teknologi untuk transformasi ke arah masyarakat rendah karbon, terutamanya tenaga boleh diperbaharui. Puan Nirmol Pinjorsinwat.

dan Kitipong Putupon Mungkun, timbalan setia usaha agung menyertai sama wakil perdagangan, Mendedahkan Dewan Perniagaan Thai-China, melaporkan bahawa sektor sasta China semakin berminat untuk melabur dalam menjalankan perniagaan di talan, berikutan dengan dasar sokongan perdagangan kerajaan, termasuk memudahkan pelbagai aspek, memberikan keyakinan terhadap pelabur Cina. Sepanjang tempoh yang lalu, terdapat lebih daripada 300 ahli perniagaan utama bagi Cina yang telah melabur dalam menjalankan perniagaan di Thailand. Dengan nilai pelaburan melebihi 60 bilion baht oleh industri di China, terutama melabur dalam industri pembuatan komponen elektronik, kenderaan elektrik, yang dijangka mempunyai nilai pelaburan lebih dari 50,000 juta baht yang kebanyakannya akan ditempatkan di kawasan perindustrian di kawasan timur. Selain dari itu, terdapat lebih seribu SME datang dan lakukan perniagaan mengikut undang-undang di Thailand. Ia menunjukkan hubungan baik bagi China dengan Thailand dan lahir keyakinan terhadap dasar penggalakan pelaburan kerajaan Thailand setiap bulan ada pelabur dari China datang untuk berbincang dengan Dewan Perniagaan Thai China dan setiap kali ada keputusan dibuat untuk melabur di Thailand Wakil Perdagangan berkata bahawa Perdana Menteri Srettha Thavisin amat mementingkan perdagangan dan pelaburan antara Thailand dan China Penekanan diberikan kepada kerajaan yang bekerjasama dengan Dewan Perniagaan Thai-China. Ia adalah pasukan Thailand untuk menggalakkan pelaburan dan memudahkan perdagangan untuk mempunyai nilai yang bertambah serta meluaskan hasil perbincangan perdagangan dan pelaburan selepas Perdana Menteri menjemput pelabur China melabur di Thailand apa-apapun boleh dipermudahkan untuk mempercepatkan proses yang tidak menjadi sebagai penghalang kepada pelabur. Sekian berita hari ini. Saudara pendengar, dunia sekarang sangat menyedari tentang sekitar dan beberapa negara juga mulai membawa plastik yang boleh hancur untuk ganti kegunaan plastik dari petrokimia dengan kesedaran bidang dasaran penyelidikan dan pembangunan, perindustrian dan membina produk supaya mempercepatkan untuk lahir gantian plastik dengan cepat dan menjadi teratur serta ke arah yang jelas seperti Amerika Syarikat adalah negara peneraju sains dan teknologi dalam pelbagai bidang telah menjadi peneraju pengeluaran plastik terbiodegradasi bermula dengan kejayaan pengeluaran plat plastik biodegradable di tahap industri. Jepun menghiaskan dalam kereta dan pengeluaran bioplastik telefon bimbit. Selain dari ini, masih ada bioplastik digunakan untuk menyerap air bawah tanah dalam persiapan pembinaan berskala besar seperti lapangan terbang dan kilang industri. Di samping itu, Thailand berada di kedudukan kelima atau keenam di dunia. Itu bermaksud semua harus bekerja sama dan bersama-sama menyelesaikan dan mengatasi masalah ini untuk menyelesaikan agar berkesan dengan cepat di semua aspek. Saudara sedang ikuti berita dari Radio Talan. Siaran ini akan diudarakan lagi di kelompang dan waktu yang sama. Hari ini selamat berpisah. Assalamualaikum. That concludes our broadcast in Bahasa, Malaysia. This program can be heard from 1900 to 1915 Bangkok time or 1200 to 1215 GMT.